Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah geng, kita bersama lagi. Okey. Okey. Sekarang ni aku nak bawa isu pasal ni, Elin. Ah disebabkan dia mencabar undang-undang Mahkamah Syariah di negeri Kelantan. Bukan di negeri Selangor, bukan di negeri Sembilan, bukan di negeri Pulau Pinang, bukan di negeri Pahang, dan bukan di negeri-negeri yang diperintah oleh Pakatan Harapan ataupun Barisan Nasional. Undang-undang yang dibuat oleh Kelantan ni, of course, dibuat oleh parti PAS. Undang-undang yang dibuat oleh PAS, undang-undang yang dibuat, kita pun tahu. PAS ni macam-macam. Kita boleh kata dekat dia macam-macam. Tapi undang-undang mahkamah syariah di Kelantan itu dibuat oleh pimpinan-pimpinan parti PAS di negeri Kelantan. Jadi apabila undang-undang yang dibuat oleh PAS ni bertentangan alasan-alasan daripada Nick Elin ni alasan-alasan dia ni So dia buat dia buat satu dekat mahkamah dan apabila daripada mahkamah Kelantan dia mohon kepada mahkamah kat Kuala Lumpur dan proses sedang dibicarakan. Jadinya, puak-puak ni, pimpinan para-para para para, para, para walang uni yang duk tak faham sangat ni, yang duk buat sengaja duk buat-buat tak faham tu apa hal. Ini undang-undang yang kita sebut nama syariah itu, dia bukan soal akidah. Dia bukan soal agama. Dia bukan soal apa. Soal undang-undang tu siapa-siapa je boleh totok dan tambah anytime boleh ubah anytime boleh buat semuanya kita boleh buat di dalam hak yang yang parti pas ni buat parti pas dia buat satu undang-undang undang-undang untuk mahkamah syariah di negeri Kelantan maka dia dicabar oleh seseorang yang bernama Nik Elin dan peguam dia dan depa bawa ke mahkamah ke mahkamah tinggi ha jadi sekarang ni apabila dia dah dibawa ke mahkamah Kuala Lumpur puak-puak wala'un ni, mereka tak ada hujah, mereka tak ada model, dan mereka tak faham. Mereka tak faham satu bab. Kan? Tak apa, aku akan cerita, aku akan bawa video Iswal Dimoni. Dia cerita daripada A sampai Z. Dia ada buat live dia, aku akan ambil live dia yang dua hari lepas. Dan malam ni pun dia ada buat satu live dia. Aku ambil untuk untuk aku nak beri kefahaman kepada kita semua. Soal apa yang apa yang dicabar terhadap mahkamah syariah negeri Kelantan saja-saja saja-saja tuan badan tu orang hak yang buat laporan orang hak yang mencabar tu saya saja dia dia macam dia tak akan buat disebabkan undang-undang mahkamah syariah di negeri Kelantan tu bertentangan dengan negeri-negeri lain dan dia tak sama dengan negeri-negeri lain sebab itulah macam contoh macam orang petikaikan macam tu maksudnya orang petikaikan sebab apa negeri ni macam ni tapi di negeri Kelantan ni macam lain. Jadi itu je, itu je. Sekarang ni untuk kita macam kita, tugas kita wakil rakyat, tugas tugas kita ahli parlimen. Kita nak gubah satu undang-undang. Kita boleh membincangkan, kita boleh apa at, ataupun kita nak memperbaharui undang-undang tu. Kita nak baik pulih, kita nak upgrade lagi kita punya undang-undang tu. Boleh saja. Kita boleh bersama-sama ahli-ahli parlimen. Kita boleh bawa ke dalam kabinet. Kita boleh bawa kabinet kerajaan negeri. Kabinet kerajaan pusat. Kita boleh bawa kepada ahli parlimen, wakil rakyat, dewan undangan negeri. Semua kita boleh memperbincangkan. Kita boleh memperbaharui. Kita boleh mengukuhkan lagi. Tapi sengaja geng-geng PAS ni sengaja. Dia nak panaskan keadaan. Dia nak tunjuk kerajaan hari ni, ni teruk. Ni nak abang apa masalah ni. Masalah yang mahkamah syariah ni. Bukan bukan daripada negeri Selangor bukan daripada Pulau Pinang bukan daripada negeri-negeri PH ataupun di, daripada negeri-negeri BN ni bermula daripada negeri Kelantan dan apabila di negeri Kelantan mahkamah syariah undang-undang mahkamah syariah dia problem and dia buatkan satu isu oh dia ibarat oh dia macam mahkamah syariah ni ibarat ni Eli ni dia nak lawan Islam Duk nak lawan, duk nak tukar akidah, duk nak ganggu akidah umat Islam. Sedangkan undang-undang tu depa yang buat. Faham tak? Sedangkan kita boleh je, kita nak baik pulihkan undang-undang tu. Kan? Ha? Tapi sekarang ni aku aku nak beritahu masalah ni masalah bermula daripada negeri Kelantan. Bukan bermula daripada negeri Selangor apa dak dak no no no. Bermula daripada Kelantan. Dan apabila bermula daripada Kelantan Pam, dia mainkan isu makam masyarakat, ha? dia mainkan, dia panah-panaskan, tahu tak dia salahkan di negeri Selangor, apa Dah. Dia salahkan, oh selangor macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Selangor buat macam tu, selangor buat macam ni. Ay! Kita pun apakah pem pembodohan yang pas duk tengah buat ni? Sedangkan yang bermasalah di negeri dia. Faham tak maksud aku? So, jom sama-sama aku nak bawa hampa bersama-sama kita dengar penjelasan iswadimoni. Moni dan aku akan sertakan daripada A sampai Z. Isw iswadimoni Moni dia akan bentangkan dan berita yang terbaru dan amaran daripada Nick Elin nak buat perhimpunan boleh no problem tapi jangan manipulit fakta-fakta yang dibawa oleh Nick Elin jangan jangan spin jangan menipu jangan duk manipulit fakta yang Nick Elin ni bawa so, yang sebenar-benarnya so jom sama-sama kita dengar apa yang diperkatakan oleh Iswadi Moni. So kita akan mulakan dengan beberapa cerita dahulu tuan-tuan eh pertama tentang Nick Eileen. Uh, untuk makluman siapa yang tidak tahu Nick Eileen adalah salah seorang peguam, seorang peguam dari Kelantan, berasal dari Kelantan. Sekarang ini uh, cuba da, apa mencabar 20 section di dalam enakmen Jenayah syariah uh, Kelantan 2019 yang baru diluluskan pada 2019 dalam usaha untuk mencabar 20 section bukan keseluruhan eh, tetapi 20 section di dalam uh, apa nama di dalam kanun tersebut di dalam undang-undang tersebut. Tetapi uh, saya akan buat satu video khas nak membincara, berbicarakan tentang section secara spesifik tapi ini kita tengok secara umum dahulu dan apa sebenarnya posisi kita sebagai umat Islam yang kita kena faham. Baik. Hak PAS nak berhimpun tapi jangan manipulasi fakta, Nick Aileen. Peguam Nik Alain Zurina uh, Abdul Rashid tampil memberi maklum balasnya susulan rancangan PAS menganjurkan demonstrasi membatah petisyen Mahkamah Syariah 20 peruntukan yang dianggap mencabar enak mun kanun syariah 1 Kelantan 2019 yang difailkannya. Dia kata sesiapa boleh menganjurkan perhimpunan asalkan mengikut garis panduan. Kata Nik Alain perkara itu merupakan hak individu. Mereka berhimpun silakan. Pada 25 Mei lalu, Nick Aylin bersama anaknya, Tengku Yasmin Natasha, Tengku Abdul Rahman telah memfailkan petisyen bagi menyemak semula 20 peruntukan kesalahan dalam enakmen tersebut terhadap kerajaan Kelantan dan pendengaran kes tersebut telah dibuat pada 17 Ogos lalu dan dia akan sambung pada 20 hari bulan November ini. Sebelum ini Timbalan Presiden PAS, Tuan Ibrahim Tuan Man, 8 November berkata PN akan menganjurkan siri perhimpunan bagi membantah petisyen terbabit. Sekiranya mahkamah membenarkan petisyen itu, Tuan Ibrahim berkata implikasi kes berkenaan akan memberi kesan yang besar terhadap bidang kuasa Mahkamah Syariah. Namun Nik Eileen menafikan pihaknya mahu mencabar sistem undang-undang Islam, menjelaskan tujuan petisyen petisyen semata-mata uh, tanggungjawabnya sebagai pengamal undang-undang. Baik. Apa yang cuba nak ditunjulkan oleh PAS sebenarnya dia nak buat uh, perhimpunan lah dia kata ini mencabar undang-undang Islam sebenarnya kalau sekiranya, ini yang paling berlaku kalau sekiranya perkara ini didedahkan oleh Nick Aileen di dalam mahkamah dan mahkamah persekutuan membenarkan pindaan-pindaan ataupun uh, perkara yang disebutkan oleh Nick Aileen itu bermakna Nick Aileen telah mendedahkan betapa tidak kompetennya adun, adun uh, kerajaan negeri Kelantan di dalam menggubal undang-undang. Saya dah tengok dah uh, apa enakmen tersebut, jenayah apa akta tersebut. Saya dah tengok dah. Uh, uh, dan tuan-tuan boleh download sendiri bukan dengan akta tersebut tuan-tuan boleh tengok dan tuan-tuan boleh baca kalau tuan-tuan ada background undang-undang pun tuan-tuan dan puan-puan boleh nampak sebenarnya apa yang cuba disebut oleh Nick Island tetapi saya nak buat begini secara umum lah tu, dulu tuan, -tuan eh? sebenarnya apa yang Nick Island kita kena faham satu perkara apa yang Nick Island persoalkan ini ini bukan menyoal Al-Quran ini bukan mempersoalkan hadis. Ini bukan mempersoalkan Islam. Ini mempersoalkan kod undang-undang yang dicipta oleh manusia. Walaupun dia letak itu perkataan syariah, kapa dan sewaktu dengannya, dia mempersoalkan kod tersebut. Nah, kod apa yang dipersoalkan? ada beberapa perkara dan saya dah baca uh, tentang perkara 20 perkara tersebut saya dah baca sendiri enakmen undang-undang jenayah Kelantan ini yang bagi saya saya setuju sebenarnya bertindan dengan bidang kuasa mahkamah civil ha, bertindan dengan bidang kuasa mahkamah civil dan sebenarnya bila pertindanan tersebut berlaku menurut perlembagaan sekiranya ada sesuatu bercanggah dengan perlembagaan maka perlembagaan perlu didahului dan kita kena faham bidang kuasa negeri tercatat dan juga persekutuan tercatat di dalam jadual kesembilan perlembagaan. Di mana dalam list kedua, senarai kedua, itu adalah senarai negeri. Maksudnya perkara-perkara di bawah bidang kuasa negeri. Dan juga perkara-perkara senarai satu di bawah bidang kuasa persekutuan. Kemudian senarai tiga, concurrent list di mana kedua-duanya mempunyai bidang kuasa. Tetapi kalau kita tengok, di situlah pertikaian berlaku. Poin saya begini, tuan-tuan. Mempertikaikan perkara ini bukan mempertikaikan Islam, bukan mempertikaikan Al-Quran, bukan mempertikaikan hadis. Imam Malik pernah berkata, kata-kata sesiapa itu boleh kita setuju, boleh kita tak setuju. Melainkan kata-kata Rasulullah SAW. Poin itu kat situ. Yang ini kita kena faham dan kita kena jelas terlebih dahulu sebelum kita jadi fanatik dan kita jadi bodoh dalam memperjuangkan isu sebenarnya tak perlu kita nak Awang kata terlalu terlalu takut ini. Bidang ini sebenarnya per, perbincangan tentang bidang kuasa Mahkamah Syariah dan juga Mahkamah Sivil ini dah perdebatan atau perbincangan secara akademik dah berlangsung berpuluhan tahun. Di mana boundaries dia? Di mana kita boleh uh, boleh boleh apa orang kata? Boleh encroach ataupun kita boleh boleh step on? Di mana kita ada kita, di mana sempadan dia? Di mana kita tak boleh nak masuk dan sebagainya. Perbahasan itu ada. Tetapi bila kita tengok Uh, bagaimana mahkamah nanti uh, di dalam persekutuan menyoal tentang perkara ini di sini kita akan dapat lihat kompetensi adakah ahli Dewan Undangan Negeri PAS di Kelantan ini sebenarnya mampu untuk membahaskan persoalan undang-undang sebab saya baca sendiri yang eh, nak menemukan elemen tersebut eh, saya agak terkejut juga eh, bagaimana mereka datang dengan wording-wording sedemikian <laughs> okay, nanti insyaAllah akan ada satu video khas tentang perkara ini tetapi saya nak Uh, tekankan di sini Bahawa ini bukan Menentang Islam Ini bukan Apa orang kata Melawan Al-Quran Melawan Sunnah Bukan Ini adalah Mempertikaikan undang-undang Yang dibuat oleh PAS Itu saja Dan PAS bukan Islam Maksudnya PAS bukan agama Islam PAS itu bukan Tuhan PAS bukan Nabi Kita boleh persoalkan Okey Walaupun dia letaklah syariah ke Apa kat situ Kita kena faham Syariah Kelantan Lain sikit daripada syariah Selangor Lain daripada syariah Perlis Berbeza sangat berbeza. Saya ambil contoh contoh je tuan-tuan. Uh, bezanya contoh ambil contoh contoh memberi nama uh, menamakan anak luar nikah. Okey dia macam ni. Katakanlah kandungan seseorang itu berzina lelaki dan perempuan dan perempuan itu mengandung. Kemudian lelaki itu mahu bertanggungjawab. Okey. Kandungan itu kurang 6 bulan. So lelaki itu nak bertanggungjawab jadi kahwin, mereka pun kahwin. Soalan kita, adakah anak itu dibentikan dibent kepada ayah yang nak kahwin itu? Ataupun dibinkan kepada 99 nama Allah ataupun Abdullah lah. 99 nama Allah. Yang mana satu? Semua negeri di Malaysia ini kata tidak kena dibinkan kepada nama Allah kecuali Perlis. So, poinnya adalah ada je perbezaan. Dan itu tidak menjadi permasalahan pun. Itu baru satu. Banyak lagi kes-kes lain yang kita boleh bahaskan kalau kita nak tengok daripada segi perbezaan-perbezaan ini. InsyaAllah. Baik. Ulasan mengenai kes Nick Aileen. Saya tak tak nak bawa yang ICRL tu. ICRL tu tuan-tuan boleh baca sendirilah. Beberapa hari lepas saya bawa persoalan tentang Nick Aileen eh, yang mencabar 20 section di, uh, di dalam di dalam di dalam enak menjenayah. Ha, di dalam enak menjenayah. Alright. Hmm, Mr. H. Hiswardi. <laughs> okay. Okay. So, uh, dia cerita macam ni. Eh. Nick Aileen mencabar 20 section di bawah jenayah di bawah uh, apa orang kata di bawah jenayah Kelantan ah eh? um, di bawah jenayah syariah Kelantan yang diluluskan pada tahun 2019 so 20 section tersebut dicabar oleh Neil Ireland sama ada dia bercanggah dengan perlembagaan persekutuan atau tidak saya dah bahaskan secara umum dua, dua hari lepas kemudian saya kata tidak dia bukan bukan menentang Islam dia bukan menentang al-Quran dia bukan menentang hadis dia cuma mempertikaikan undang-undang ciptaan manusia iaitu syariah apa orang kata undang-undang syariah codified by kerajaan pas itu sendiri. So ulasan juga diberikan oleh uh, seorang peguam eh dan juga daripada uh, parti amanah negara Hanifah Maidin. Ulasan dua wanita Melayu dan Islam Nik Aileen Zurina dan juga Tengku Yasmin uh, ulasan petisyen cabar uh, enactment syariah adalah isu perlembagaan. Telah memfailkan permohonan di mahkamah bagi mencabar keperlembagaan atau constitutionality 20 kesalahan syariah dalam enactment kanun syariah duk Kelantan. Intipati utama permohonan mereka adalah meminta Mahkamah Persekutuan iaitu Mahkamah Sivil membatalkan 20 kesalahan syariah dalam enactment kanun syariah 1 2019 atas alasan DUN Kelantan melangkaui bidang kuasa. Mungkin ada yang muskil kenapa mereka berdua memfailkan pemohonan di mahkamah sivil khususnya mahkamah persekutuan dan tidak di mahkamah syariah. Saya jelaskan. Pertama, itulah prosedur betul-betul yang mencabar isu bidang kuasa dan badan legislatif sama ada DUN atau Parlimen untuk mengubah undang-undang. Petisyen seperti ini hanya boleh difailkan di mahkamah persekutuan. Malah tidak boleh difailkan di mahkamah sivil serta mahkamah, selain mahkamah persekutuan, jauh sekali mahkamah syariah. Mengapa begitu? Itulah sifirnya atau orang Indonesia kata aturan mainnya kata lain. Now, kedua, dalam perlembagaan persekutuan merupakan undang-undang tertinggi, bidang kuasa sama ada parlimen atau don dibatasi dengan sempadan tertentu. Maka kedua-dua badan legislatif tersebut tidak dibenarkan melepasi sempadan tersebut. Jika sempadan dilanggar, maka mahkamah persekutuan boleh mengisytiharkan akta atau agreement tersebut terbatal. Okey. Saya tak akan baca yang lain sebab saya tertarik dengan part itu saja Dan kita kena faham bahawa sebagaimana saya sebut tempoh hari, benar dakwaan kita bahawa yang pertama yang tertinggi di dalam undang-undang, saya kata tak tertinggi bukannya tertinggi dalam akidah eh, tertinggi di dalam undang-undang perihal undang-undang negara kita adalah perlembagaan. Okey. So apa saja undang-undang yang lain dan sebagainya hendaklah mengikut uh, apa orang kata, selari dengan perlembagaan. Sebab itu rukun negara kita salah satunya keluhuran perlembagaan. Kan keluhuran perlembagaan itu menunjukkan bahawa Perlembagaan, not, no, nothing is above the law. Dan the law itself determined by our constitution, perlembagaan kita. Now, bila sesuatu itu dikatakan bercanggah dengan perlembagaan, apa-apa undang-undang dibuat berlanggar, ke per, berlanggar dengan per, uh, perlembagaan, sama ada undang-undang syariah, undang-undang jalan raya, undang-undang civil sekalipun, even kepada undang-undang contoh PBT, kalau melanggar atau bercanggah dengan perlembagaan, maka dengan itu sendiri telah dianggap sebagai terbatal, null and void. Jadi bila persoalan Nick Ailey ni tuan-tuan, kenapa? Sebab ialah orang dah mula bangkitkan Nick Aileen ni sebagai seolah-olah ini isu akidah. Seolah-olah ini isu di antara Islam lawan kafir tuan-tuan. Seolah-olah sebegitu dia punya cerita dia. Dan sesiapa yang bersama dan juga menyokong Nick Aileen tu telah terkeluar daripada Islam. Seolah-olah begitulah permainan yang dibawa oleh mereka. Nah, adakah sedemikian? Sebab itu saya kata undang-undang syariah itu adalah nama dia syariah tetapi itu undang-undang ciptaan PAS ciptaan daripada manusia. PAS. PAS yang buat undang-undang itu. Bukan Tuhan. Jadi bila manusia membuat undang-undang tersebut, kita sebagai manusia boleh mempertikaikan undang-undang tersebut. Meletak label syariah Islam halal, belum tentu benda itu Islam syariah halal. Kita masih boleh pertikaikan. Contoh, tuan-tuan. Even kalau Jakim letak atau logo halal dicop kat situ, boleh tak kita pertikaikan? Boleh tapi datanglah ada bukti bukan setakat ah, walaupun ada logo halal tak halal tak kita datangkan dengan buktilah buktikan kenapa kaya kata walaupun ada cop logo halal tetapi dia tak halal sebab 1, 2, 3, 4 kalau tak betul dianggap sebagai fitnah boleh kena saman poinnya dekat sini selagi mana itu undang-undang ciptaan manusia maka di situ ruang terbuka untuk kita nak mempersoalkan kita boleh mempersoalkan tidak ada bukan ada masalah ini adalah masalah akidah Islam terancam Islam telah di orang apa telah ditindas bukan tak tak sebaliknya ini adalah agenda pembodohan kenapa saya kata agenda pembodohan seolah-olah bila sesuatu itu dicampak ke muka kita kita tak boleh persoalkan seolah-olah bila PAS kata inilah di undang-undang ini adalah hukumnya kita seolah-olah tak boleh persoalkan undang-undang dan hukum tersebut apakah mereka Tuhan Apakah mereka Nabi sehingga kita telah pertikai kan? Sebab itu ada ayat Al-Quran menyebut, Tidakkah kamu telah mengambil rahib-rahib kamu sebagai Tuhan? Kemudian adalah salah seorang sahabat Nabi, Dia kata, kami tak pernah menganggap uh, rahib kami sebagai Tuhan. Nabi kata apa? Tidakkah mereka rahib kamu telah menghalalkan apa yang haram dan mengharamkan apa yang halal? Itulah bagaimana mereka menjadi Tuhan. Tuan-tuan kita kena faham eh? Dia letak tu undang-undang pada kita Seolah-olah kita tak boleh persoalkan Ah Kamu ikut saja Tapi is Adakah Kamu kata ada eh, benda tu haram Atau benda tu tak halal Saya kata Bukan saya kata haram Tapi biarlah kami persoalkan Benda tu boleh dipersoalkan Jadi menidakkan Hak kita untuk mempersoalkan perkara tersebut Itulah sebenarnya yang akan menjadikan halal jadi haram Haram jadi halal Kerana apa? Then you can do anything what you want Kamu boleh buat apa saja yang kamu nak itu yang menjadi permasalahan di dalam undang-undang PAS Kelantan bila mana tak ada siapa boleh persoalkan. Tak ada siapa boleh pertikaikan. Seolah-olah itulah tuntas. Seolah-olah macam itu tulisan daripada Tuhan. Kan, Seolah-olahnya. Kalau oh, tak ada lais, kami tak anggap demikian. Dan kami boleh persoalkan lah. Nick Island boleh persoalkan. Sesiapa boleh persoalkan. Jadi apa isu dia sebenarnya? Kalau kamu rasa kamu berada di pihak yang benar, bahaskanlah di dalam parlimen. Sorry bahaskanlah di dalam Mahkamah Persekutuan. Kenapa Mahkamah Persekutuan is ah itu soalan yang betul. Kerana Mahkamah Persekutuan tempat untuk kita nak membicarakan, berbincang, uh, meneliti persoalan-persoalan apabila menyentuh perlembagaan. Oh tak perlu Mahkamah Tinggi. Mahkamah Tinggi membenarkan boleh ke tidak nak pergi ke Mahkamah Persekutuan. Once dia ada nampak ada merit, yes. Terus ke Mahkamah Persekutuan. Okey, geng. Yeah. Alhamdulillah kita dah dengar dah penjelasan Iswadi Moni, geng. Alhamdulillah. Kan? Kita sekarang ni, kan, apa yang berlaku sekarang ni bukan soal akidah. Bukannya soal terancamnya agama Islam. Bukan soal-soal agama Islam ni dok nak tumbang. Agama Islam itu, agama Islam ini. No, no, no. Ini hanya perundangan. Ini hanya untuk nak tambah baik untuk nak kenapa macam tu kenapa macam ni tu je memang kita pun tahu kita pun siapa dia hak yang tahu fakta ni dia disebabkan ada seorang ni dia macam pernah berlaku macam ni macam ni and kalau tak silap aku kes aku pun lupa lah seperti mana hak yang dicakap tadi Dan aku pun aku dah dengar daripada live live tiktok dia ada cerita disebabkan seorang ni dia ada dia ni daripada negeri lain tapi kalau tak silap aku dia memang kantoi dekat negeri Kelantan dan kalau kalau dekat negeri lain kalau dia kantoi dekat negeri lain undang-undang dia ataupun denda dia lain kalau kena dekat Kelantan ni jadi lain ah ha, yang yang aku dengar dan apa yang aku faham sikit dia hanya nak kalau boleh dia nak apa nama cabar pastikan kalau tak silap akulah, dia nak samakan semua samakan negeri ni kalau kena macam ni Lepas tu dekat negeri-negeri lain -negeri pun kalau ni kalau kena sama juga seperti mana negeri-negeri lain. Like. Ha, ah sebagai contoh dan apa yang aku faham salah satunya yang dia fight. Dan aku nak aku nak bagi tahu ini bukan seolah-olah kita berlawan dengan kafe seolah-olah dok nak dok nak kafirkan Kelantan bukannya seolah-olah kita nak hapuskan mahkamah syariah. No. Tak. Ini hanya untuk nak tambah baik. Faham tak? Seperti mana, seperti mana yang diperkatakan oleh Iswadi tadi, oh seolah-olah siapa hak yang bersama dengan Nick Elin tu, oh terkeluar daripada agama Islam. Tepuk dahi. Tepuk dahi, geng. Aduh. Untuk, kalau ni, kalau hampa nampak dan kalau hampa perhatikan kan, disebabkan kerajaan hari ni tidak menguntungkan mereka, tidak menguntungkan parti PAS, Oh, dia buat macam hari ni semuanya bermula daripada pihak-pihak kerajaan. Siapa yang tak bersama dengan puak-puak mereka, oh ibarat menentang Islam. Siapa yang bersama dengan mereka, oh ibarat mengangkat martabat Islam. Sedangkan masalah yang timbul hari ni, ni bermula daripada zaman mereka bermula di bawah pemerintahan mereka dan bermula di pemerintahan di negeri Kelantan dan pemerintahan Perikatan Nasional. Apabila mereka gagal nak selesaikan masalah ini dan kerajaan bertukar kepada Pakatan Harapan dan Barisan Nasional. Faham? Apa masalah daripada zaman mereka, mereka letak ke atas batang hidung kerajaan Pakatan Harapan dan Barisan Nasional. Ni, undang-undang syariah tu dekat Kelantan tu, undang-undang yang yang dibuat oleh PAS. Faham tak? Undang-undang yang dibuat oleh parti PAS. Parti PAS yang buat usul, buat, pe buat perbincangan, buat undian untuk meluluskan undang-undang tu. -undang. Hampa buat, hampa pun perasaan. apa yang diperkatakan oleh Iswadi tadi. Iswadi cerita A sampai Z. Aku harap hampa semua faham lah. Aku ada ambil video live dia yang beberapa, uh, yang beberapa hari lepas dan aku sertakan sekali live dia hak yang tadi punya dan aku nak kita semua ni faham supaya kita tak diperbodohkan oleh puak-puak ni kita kita tak dimainkan oleh puak-puak ni sebab depa ni depa akan main isu semampu boleh depa akan depa akan mainkan isu-isu agama ni supaya depa nak memperburukkan kerajaan hari ni depa dah tak ada modal depa nak hantam depa nak hantam kerajaan depa nak hantam macam isu hak terbaru Agus dan Wahab Okey, dia pun dah hentam, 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 hentam. Lepas tu bila Agus dah, dia, Agus dah wahab, jawab. Lepas tu, dia, dia dah habis point. Kita tunggu beberapa hari lagi. Mesti akan ada lagi apa yang dia akan keluarkan. Mesti punya ada je. Dia akan mainkan supaya dia dapat burukkan kerajaan. Sedangkan masalah yang soal makam masyarakat, Mahkamah syariah ni bermula daripada depa, bermasalah daripada depa, semuanya depa punya masalah. Apa tengok apa benda masalah depa tak tinggal kepada kerajaan hari ni. Depa tinggal kerajaan masalah telur, masalah ayam, masalah dedak, masalah jagung, masalah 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 masalah. Kan kena ingat waktu zaman depa ringgit jatuh tu sebab apa kan? Kan pelaburan tak masuk, itu tak masuk, tak ada orang beli ringgit, tak ada orang labak duit kepada kita. Dan harga barang naik mendadak-mendadak sebab walau pelabur tak masuk satu bar, pelabur tak masuk, ringgit jatuh. Faham tak? Sekarang ni, baru-baru ni disebabkan US naikkan interest rate dia, kita negara kita tahu ni pelaburan memang sangat-sangat besar dah tapi ringgit tetap jatuh. Why? Disebabkan interest rate orang panggil kadar faedah. Amerika Syarikat dia menaikkan bila kita bandingkan dengan US dollar of course kita akan nampak perbezaan yang sangat-sangat tinggi hampa bandingkan lah ha? ni hampa tengok kerajaan Pakatan Harapan dan Barisan Barisan Nasional naik telur Alhamdulillah settle kan Abang Mat, Mat Sabu dia ambil tempoh semasa untuk nak import Telur daripada India pun mereka balut, pun mereka tibai. Sedangkan itu untuk menampung kekurangan je. Sekarang kemungkinan dia tak perlu dah isu telur. Dan selepas isu minyak masak pula, masalah yang ditinggalkan oleh Perikatan Nasional ni. Bila kantornya minyak anak Hamzah sorok, kan? Alhamdulillah. Kalau setiap pagi hampa pilah kedai-kedai acih ke kedai-kedai mana insyaAllah akan ada minyak bungkui bandingkan zaman PN minyak bungkus pun kita tak jumpa kan okay. isu beras kita tak boleh politik kan isu beras kita tak boleh politik kan why? sebab apa? sebelum ni beras yang yang dihasilkan di dalam negara kita hanya 60% saja dapat support beras yang hasil daripada negara kita hanya 60% rakyat Malaysia yang beras mampu pada masa pot, itu waktu sebelum harga beras naik. Dan apabila India stopkan beras hari itu, boom, beras import semua naik harga, jadi orang yang sebelum ni dia duk beli beras melalui beras import, dia pun duk beli import je selama ni. Sebab harga RM31, RM32, dia pun tak rasa sangat. Dan apabila pembeli-pembeli beras import yang sebelum-sebelum ni, bila mereka tengok harga dah naik, mereka beralih arah kepada barang tempatan. Of course, akan jadi tak cukup. Sebab contoh macam kita B40, M40, kita beli beras subsidi, kita beli beras super tempatan. Okay, kita yang 60% ni okey lah kita beli. Tiba-tiba yang T20, si yang sebelum ni mereka dah beli beras import, mereka pergi beli beras tempatan. Dah jadi tak cukup lah kan? Yang sepatutnya 60% untuk kita, T20 pun dah ambil beras tempatan. Of course jadi tak cukup. Jadi sebab itulah beras kita akan kita akan ada isu dalam beberapa bulan. Sementara apa yang dirancangkan, apa yang diusahakan oleh negeri-negeri Sarawak, negeri Kedah yang akan buat 5 kali untuk 2 tahun ha, jadi insyaAllah ini usaha-usaha Abang Mat Abang Mat dia punya stres ni Allah saja yang tahu kita pergi tanya pengawal, pengawal peribadi dia atau kawan-kawan dia yang mana dia yang mana dia apa pening itu daripada segi makanan dia pun letih susah, susah payahlah duk memikirkan mana tanah duk nak cari tanah duk lepas tu dia nak cari pasawah dia nak offer dekat pasawah pilih buat ni pilih pajak ke apa ke dan itulah usaha-usaha daripada Abang Mat. Apa dia lagi masalah? Segala masalah yang ditinggalkan oleh perikatan nasional. Alhamdulillah kerajaan hari ini dapat selesaikan. Itu masalah keperluan makanan. Ini ma masalah mahkamah syariah. Hampa boleh kalau hampa perasan yang um, yang Takiuddin dia ambil gambar bersama Nick Elin. Ah ha, kalau hampa perasan. Sebab apa tiba-tiba Takiuddin pula? kenapa tak orang lain kenapa Takiuddin? Ha. Jadi inilah tak apalah inilah sedikit perkongsian aku berkaitan dengan ni Elin dan aku harap hangpa semua fahamlah apa penjelasan aku daripada penjelasan Iswadi Moni sebab kena ingat masalah soal mahkamah syariah negeri Kelantan yang dibawa oleh ni Elin ni yang ni Elin cabak ni ini semua bermula daripada parti PAS ini semua masalah kegagalan penyelesaian daripada zaman PAS ada di dalam kerajaan, parti bersatu ada di dalam kerajaan. Kan? Eh? Memang UMNO pun ada di dalam kerajaan tapi yang menguruskan soal-soal agama dan negeri yang punca negeri yang dicabar mahkamah syariah negeri yang dicabar ialah di peran negeri di bawah pemerintahan parti PAS. Okey inilah sedikit perkongsian aku boleh tolong subscribe, like, komen dan share hantar kat Ma'am, Assalamualaikum.